Proton hubungi kita, hubungi kami, maklumkan yang kami telah menang Proton Makeover. Ini memang hadiah anniversary saya sebab pada hari itu adalah hari yang sama dengan hari anniversary. Apa khabar Tengku Jan? Baik. Waktu kemalangan tu, dalam keadaan kereta saya terbalik tu, saya merangkak keluar. Saya tengok kereta saya memang teruk dan boleh ke kereta saya diperbaiki macam ni? Kondisinya boleh katakan teruk lah. Physically teruk lah. Saya yakin yang Proton mampu untuk buat lebih daripada apa yang saya harapkan.